Secara general, kepada semua kaum lelaki dekat luar sana, kalau hang berani pukul perempuan, sebenarnya hang bukan jantan, hang tak ada telur, hang lelaki yang paling lembik lah. Sebab apa? Sebab hang berani. Jangan lupa tekan butang subscribe untuk dapatkan banyak lagi video terbaru. Penyanyi rap Caprice mengulas isu seorang selebriti lelaki yang didakwa memukul isterinya baru-baru ini. Menerusi satu video pendek di Instagramnya, Caprice berkata, seorang lelaki sejati tak akan naikkan tangan kepada perempuan. Jika dia dah naik tangan, itu bermakna dia seorang yang lembik dan pengecut. Katanya lagi, jika seseorang ada masalah panas baran, dia dinasihatkan untuk keluar rumah jika beristighfar tidak jalan. Jelasnya lagi, penderaan domestik adalah sesuatu yang serius. Ada ramai dalam kalangan wanita enggan melaporkan kejadian kerana mahu menyimpan aib rumah tangga. Kepada semua kaum lelaki dekat luar sana, kalau hang berani pukul perempuan, sebenarnya hang bukan jantan, hang tak ada telur, hang lelaki yang paling lembik. Sebab apa? Sebab hang berani pukul perempuan. Dia sama ibarat macam hang pukul mak. Hang okey ke kalau orang pukul hang punya mak? Tak kan? Listen guys, kalau kita ada masalah badan, kalau istighfar ni tak jalan, hang pilah keluar rumah, cari gangster ke. Kat KL ni ramai je gangster. Hang ajak dia untuk bertembung, ajak dia gaduh, InsyaAllah selamat. Yang confirm selamat isteri kita. Listen Malaysia, domestic abuse is a real problem. Ada je ramai mangsa dekat luar sana yang tak berani bersuara atau ke depan. Sebab apa? Sebab aib. Saya harap isu ni can raise awareness on domestic violence and abuse, InsyaAllah. Bang, bang. Kalau anda suka video di channel ini, boleh juga tekan butang like dan share di media sosial yang lain. Terima kasih kerana setia di sini.